Idza ra'aita syuhhan muta'an. Kalau kamu nampak orang yang kedekut diikuti. Orang kedekut diikuti maksudnya adalah orang yang kedekut dengan hartanya dan hatinya ridha kalau dirinya kedekut. Disokong oleh orang lain sifat kedekutnya. Orang yang mempunyai kedudukan, yang kedudukannya boleh dimanfaatkan untuk membantu orang lain. Bila mana kedekut dengan kedudukannya untuk membantu orang lain, maka dan diikuti oleh pengikutnya, ini adalah bahagian daripada orang yang disifatkan oleh Nabi SAW. Hatta idza ra'aita syuhhan muta'an. Kalau kamu tengok kepada orang yang kedekut di dalam hartanya dan juga kedudukannya, yang tidak mahu membantu kepada orang lain, dirinya ridha dengan sifat kedekutnya, selesa dengan sifat kedekutnya. Hatta idza ra'aita syuhhan muta'an. Kalau kamu tengok golongan yang seperti ini, kemudian wahawan muttaba'an, dan sehingga kamu melihat kepada orang yang hanya menjadikan hawa nafsunya imamnya, yang menjadikan hawa nafsunya ikutannya, yang menjadikan sifat rakusnya adalah dipenuhi segala apa yang menjadi keinginannya. Bila mana kamu melihat yang kedua ini, yaitu orang yang menjadikan hawa nafsu adalah ikutannya dalam segala hal, di dalam jawatannya, di dalam hartanya, di dalam kedudukannya, di dalam hal apa saja, yang mengikut kepada hawa nafsunya sendiri dan dijadikan hawa nafsu adalah ikutan, dan ini adalah merupakan perkara yang amat berbahaya kepada seseorang yang menjadikan hawa nafsunya adalah ikutan kepadanya. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman tentang golongan orang yang berilmu, yang ada ilmu, akan tetapi boleh dikalahkan dengan hawa nafsunya karena dahsyatnya hawa nafsu bila mana tidak diperhatikan oleh seseorang. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu ala ilmin. Tidakkah kamu melihat kepada golongan orang yang menjadikan hawa nafsunya adalah sebagai Tuhan, wa adallahu ala ilmin, dan disesatkan dalam keadaan dirinya menyadari, dalam keadaan dirinya mengetahui dan berilmu, akan tetapi mudah terkalahkan dengan hawa nafsu. Tawakkan nafsaka an qawailaha inna syaitan akhbathu min 70 syaitana inna nafsa akhbathu min 70 syaitana. Hati-hatilah kamu dengan perangai hawa nafsu kamu. Sesungguhnya perangai hawa nafsu ini adalah lebih jahat, lebih buruk daripada 70 gangguan syaitan. Demikian di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, innan nafsa la'ammaratun bisu wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Saya tidak membebaskan diri saya daripada perangai hawa nafsu. Dalam surat Yusuf alaihissalam, innan nafsa la'ammaratun bisu, karena hawa nafsu adalah sentiasa menyuruh orang untuk melakukan perbuatan yang buruk dan perbuatan jahat. Tuduhlah perbuatan hawa nafsu di dalam tuntutannya apa saja, walaupun hawa nafsu ini zahirnya mencenderungi kepada yang baik, terlebih dahulu letakkan tanda tanya, karena hawa nafsu sentiasa menyuruh kepada orang melakukan perbuatan yang buruk. Bila mana menghendaki yang baik, tengok dulu apa matlamat daripada kehendak yang baik itu. Mungkin di sebalik kebaikan yang dituntut dipakaikan pakaian yang baik, akan tetapi hakikatnya adalah batil. Kerana demikian tipu muslihat daripada syaitan memakaikan pakaian batil dengan pakaian yang hak, dengan pakaian yang indah, sehingga nampak batil seperti hak, nampak itu mungkar seperti ma'ruf, nampak benar, nampak salah akan dipakaikan dengan pakaian yang benar. Ini adalah kecenderungan daripada hawa nafsu. Mungkin ingin mendapatkan matlamat yang baik, tapi caranya dengan menipu, caranya berdusta, caranya berkhianat. Bagaimana tujuan yang baik akan dicapai dengan cara yang tidak baik? Mustahil Allah Subhanahu wa ta'ala akan menjadikan matlamat yang baik boleh dicapai dengan cara yang tidak baik. Maka dengan demikian disebutkan yang kedua oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tentang kriteria bagaimana kita bermula untuk menjaga dan mementingkan diri sendiri adalah yang kedua, idza ra'aita syuhhan muta'an wa hawan muttaba'an. Kalau kamu tengok orang yang kedekut diikuti oleh hawa nafsunya dan oleh orang lain, wahawan muttaba'an, dan kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya adalah ikutan kepadanya, kemudian wadunyan mu'tharah, dan juga dunia yang didahulukan berbandingkan agama.
kebendaan didahulukan berbandingkan kepada hal-hal yang baik dalam ajaran agama. Bila mana dunia didahulukan, bila mana kebendaan didahulukan, bahkan dikorbankan agama untuk kebendaan. Inilah kriteria yang ketiga yang disebutkan oleh Nabi supaya kita lebih fokus untuk menjaga kepada diri kita sendiri. Wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'tharah, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta akan keduniaan pangkal kepada segala kesalahan, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrallah man wala aw aliman aw muta'alliman. Dunia ini adalah hakikatnya jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, kecuali orang yang memanfaatkan di dunianya untuk berzikir kepada Allah, kita pun berzikir kepada Allah. Au aliman, atau orang berilmu, kita pun mendapatkan ilmu. Au muta'alliman, atau orang yang belajar ilmu, kita pun juga belajar ilmu. Maka demikian sabda Rasulullah di dalam menyikapi kepada keduniaan, untuk menjadi tempat kita menanam dan bukan untuk kita berada di dunia untuk kekal dan selama-lamanya. Yang ketiga sifat yang disebutkan oleh Nabi, untuk kita bermula menjaga kepada diri kita sendiri. Wa dunyan mu'tharah, dan juga dunia bila mana didahulukan berbandingkan kepada agama. Lalu yang keempat adalah wa ijabu kulli dhi ra'yin bi ra'yih, dan bila mana kamu nampak orang yang dia bangga dengan pandangannya, bangga dengan ideologinya, bangga dengan kajiannya, bangga dengan apa yang daripada buah fikirannya, tanpa ditimbang dengan Al-Quran dan juga sunnah yang datang dengannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang susah berinteraksi dengan pandangan orang lain walaupun berselisih, yang menganggap dirinya paling benar berbandingkan kepada orang lain. Bila mana dilihat golongan yang seperti ini juga bangga dengan pandangannya sendiri, adalah kriteria yang keempat yang disebutkan oleh Nabi untuk kita bermula menjaga diri kita sendiri dan tak payah risau dengan apa yang berlaku di luar sana. Yang keempat adalah wa amran la yadana laka fih, dan juga kejadian-kejadian yang kamu tak terkait langsung dengan kejadian itu, dan perkara-perkara yang kamu tiada hubungan langsung dengan perkara itu, terlibat pun tidak, nak memberikan komen pun tiada mendatangkan manfaat juga. Bila mana perkara ini terjadi, yakni bila mana melihat orang kedekut diikuti, hawa nafsu yang diikuti, kemudian dunia yang didahulukan berbandingkan kepada agama, orang yang bangga dengan pandangannya sendiri, dan kejadian-kejadian yang berlaku yang anda tiada terkait dengannya langsung, apa kata baginda Rasulullah? Bagaimana ya Rasulullah bila mana perkara itu berlaku? Kata baginda Rasulullah, alaika bi khawasati nafsik, hendaklah kamu jaga diri kamu sendiri. Wada'anka amral awam, tinggalkan apa yang berlaku di luar sana, yang berlaku dengan orang yang dengan kedekut dengan hartanya dan juga kedudukannya, yang mengikut kepada hawa nafsunya, yang mendahulukan kepada dunia berbandingkan kepada agama, yang bangga dengan pandangannya. Biarkan mereka sibuk dengan urusan mereka sendiri. Alaika bi khawasati nafsik, kamu jaga diri kamu sendiri, dan juga siapa, dan juga orang yang rapat dengan kamu, keluarga kamu, anak-anak kamu, dan orang-orang yang ada hubung kait langsung dengan kamu. Jaga mereka.